report, writing a report. Voltage, water shortage. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Siapa yang bersama kita pada ketika ini, boleh saya tahu, boleh tulis kat orang live chat itu. Selamat pagi semua dari tengah hari dah saya kira. Okey, tak apalah kelas lewat sikit pada hari ini. Okey, so siapa yang bersama kita, boleh saya tahu pada ketika ini. Sekiranya nak berahsia pun tak apalah Tapi pelajar-pelajar saya boleh terus type dekat orang live chat tu supaya kita tahu siapa yang bersama kita pada pagi ini. Alright. Okay. Alright, selamat datang kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua yang baru masuk. Boleh tulis kat ruangan live chat itu supaya kita tahu. Oh, mic jauh sikit punya. Okay, cubaan satu, cubaan dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua. So, bagi yang baru masuk boleh tulis kat... Boleh kita type di ruangan live chat itu supaya kita tahu siapa yang bersama kita pada pagi inilah dekat-dekat tengah hari dah ni. Okay. Alright, so kita ada Karija, kita ada Jana, kita ada Tarani Okay, bagus. Alright, so sekejap saya nak tanya awak Saya tekan satu lagu ni, awak dengar tak bunyi dia? Kau dengar bagi tahu saya taruh beat. Ada dengar tak dia punya music line yang saya campur ni? Ke tak dengar Saya tulis kat sini Saya share dululah link Lupa nak share dekat kelas awak ni Saya buka sekejap. Tarani Khadijah ada dengar ke yang saya tekan muzik ni? Ada dengar tak? Tak dengar Oh, tak dengar. Okey, tak apa Khadijah. Saya cuba apa? Try buat Google Meet Saya try tengok ada keluar ke tak. Sekejap, saya nak share ni dulu Link ke kelas awak ni. Sekejap So, semua dah breakfast saya kira sebab ni pun dah nak dekat tengah hari. So, saya harap semua ceria-ceria sahajalah pada hari ni Okay. Tapi kita digemparkan dengan satu berita Satu berita di kawasan dekat-dekat dengan kawasan kita juga Iaitu di Triang 1 Tak silap saya ada sebiji kesebutir bom Sebuah bom yang beratnya lebih kurang 200kg lebih lah So, agak berat lah bomnya itu. So, kalau meletup tu saya rasa agak besar jugalah letupannya Tapi itu bom lama pada Perang Dunia Kedua dulu. Tapi tak meletup bomnya itu. Besar, boleh tahan besar jugalah Tak siap saya akan diletupkan hari ini bom itu. Kejap ya. Alright, so saya kira Okay, sekejap Saya dah share Kira, sekejap Okay, so dah ada berapa orang Sekarang ni kita dah ada 6 orang So boleh kata like dulu Yang baru masuk tu boleh tekan like dulu Okay
Alright, Nabila ada, alhamdulillah bagus ya. Dah ada 7 orang, so kira boleh tekan like dulu eh. Kerana like itu gratis. Free to hit the like button. Okay, Yasmin ya, glad to have you here. Okay. So, ini saja kan kita ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ada 6 orang eh. Yang, where are the boys? Kat mana ni? Laki-laki ya. Okay, Zika ada. Okay, boleh tekan like itu dulu. Alright. So, sekejap eh. Saya nak saya setting sekejap. Okay, alright. Oh, dia ada Umay ada juga eh. Stay cikgu. Alhamdulillah eh. Abang apa saya nak panggil eh? Saya panggil abang dia dok mai aje. Okey, boleh, tak ada masalah eh. So boleh tekan like eh. Tak apa. Untuk live. Tapi live ni sebenarnya berfokus untuk buat karangan lah eh. Sekiranya abang ada anak-anak yang nak belajar buat karangan ke apa, insya-Allah lah eh. Kalau tak boleh banyak, kata boleh sikit eh. Macam itu. Zakri eh. Okey, abang Zakri, saya panggil abang Zakri eh. Okey, sekejap ya, saya try setting sekejap. Okey, alright. Sekejap. Alright, Suhailah pun ada. Okey, alhamdulillah eh, bersama kita. Okey, saya rasa kita teruskan karangan kita lah eh. Ke nak test ni eh, sebab ada satu app sebenarnya. Nasib baik ada 3 yang sulung. Okey, cikgu tu macam saya out dulu. Okey, tak apa Abang Zakri eh. Terima kasih kerana sudi datang walaupun seketika eh. InsyaAllah. Nanti saya berkunjung juga ke rumah channel Abang Zakri tu eh. InsyaAllah eh. Sama-sama kita support. Okey, terima kasih Abang Zakri eh. Kerana sudi bersama kita walaupun untuk seketika. Alright, so semua dah ada di sini saya kira eh. Azizi pun ada, alhamdulillah ada Azizi eh. Tapi yang seorang lagi partner awak tu bila mau berkunjung ke channel saya tak tahu eh. Okey, terima kasih Abang Zakri, jumpa lagi insyaAllah. Alright, so saya nak cuba satu eh. Sebab semalam saya ada cuba satu, bukan saya cuba app tu. Saya cuba untuk paparkan bunyi eh. Bunyi app Groove Pad itu. Dan semalam tak berbunyi, so saya nak cuba untuk hari ni boleh eh. Untuk seketika eh. Dalam beberapa minit je lah kita cuba. Kalau tak jadi tak apalah. Saya ingin cuba saja. Di ruangan sekejap eh, saya buat satu Google Meet lah. Saya buat satu Google Meet. Okay, try tengok. Awak jangan join buat Google Meet ni eh. Sini saya cuba je. Saya cuba sekejap. Sebab saya nak tengok boleh ke berbunyi ke macam ni eh. Kalau sekejap, kalau buat Google Meet macam mana sekejap. Tak berjaya juga Google Meet. Google tak berjaya. Silap. Okey, macam mana nak pancarkan bunyinya itu eh. Sampai nantilah saya belajar eh. Saya tak sempat untuk saya test. Sebab semalam dah saya test eh. Saya guna Google Meet tu. Bila saya nak apa ni, bunyi Groove Pad tu bila kita tekan, so tak bunyi. Awak tak dengar eh. Sebab dia tak link bunyi dia tu. So itu nantilah saya cuba fikir macam mana. Untuk suatu masa nantilah. Okey, so hari ni kita buat, orang kata, ni dululah eh. Buat, apa nama? Kita buat karangan dulu eh. Hari ni insyaAllah kita buat report eh. Report, tapi report ni saya kira kalau kita boleh adjust lah sikit. Tapi saya ingat nak ambil daripada ni lah. Daripada rujukan buku kita ni. Supaya apa kata? Supaya kita dapat guideline dia eh. Sebab kalau ikutkan report ni, dia punya, apa nama? Dia punya apa tu bang ya? Dia punya format ni banyak eh. Untuk report ni sangat banyak format dia. Tapi yang saya tengok dalam buku ni, dia ada satu format yang macam ni. So saya kira boleh lah untuk awak buat eh. Sebab dia buat macam tu, kita ikut dah dulu eh. Okay, apa eh. Alright, so kita tunjuk, kita tulis dulu lah soalan saya kira. Supaya senang lah eh. Sekejap, saya tengok sekejap. Sebentar eh. Okay, alright.
So, saya kira sekejap eh. Okay, so kita tulislah kita punya apa nama soalan kita dahulu eh. Kita tulis soalan kita dahulu. Okay, supaya apa? Supaya kita tahulah soalan kita ni yang kita nak marah ke mana eh. Liana ada eh. Okay, alhamdulillah. Alright. So, okay. So, kita boleh mulalah saya kira eh. Okay, alhamdulillah eh. Adalah beberapa orang, saya kira kalau nak best ni 10 orang ke atas eh. Tapi tak apalah, mana ada ni, yang ni lah kita teruskan pembelajaran kita ni eh. Kita harap mereka yang lain tu boleh join kita lah eh. Tapi itulah eh, awak pernah dengar tak eh yang pasal bom ni? Bom ni sebenarnya apa nama, akan diletupkan hari ni eh, di Triang 1 eh, di Felda Triang 1. So kalau awak nak keluar ke sana ke apa ke, hari ni duduk rumah, duduk dekat rumah dululah saya kira eh. Sebab bom ni seberat 200 kilo eh, 200 kilogram lebih. Bom pada apa ni, zaman perang dunia yang kedua dahulu eh, ada bom, saya kira mungkin daripada Jepun lah bomnya tu eh. Okay, sebab nak tengok made in mana tak nampak, sebab dia dah berkarat eh. Dah berapa puluh tahun eh, kalau perang dunia kedua lebih kurang 60 tahun dahulu lah eh, 60-70 tahun dahulu. So bomnya tu masih ada 200 kilogram. So letupan tu saya kira sepatutnya agak besar lah eh letupan, tapi saya tak tahu sebesar mana letupan tu. Tapi penduduk semua di kawasan sekitar tu telah diarahkan untuk berpindah lah eh, berpindah ke, saya dengar cerita ke MRSM eh. Saya tak pasti MRSM mana, tapi dah diarahkan berpindah ke MRSM dan mengosongkan tempat sekitar lah, kawasan sekitar di situ eh. So mungkin yang tempat yang akan terjejas itu salah satunya quarters yang ada dekat situ lah, dan juga ada beberapa apa ni, blok rumah dekat area dekat situ eh. Itu saya difahamkan begitu. Okey, itu berita semasa lah untuk di tempat kita pada hari ini eh. Okey, so kita mulakan karangan kita. Saya tunjukkan skrin kepada semua sekejap ya. Okey, saya harap semua tak stres eh, ceria-ceria eh. So dalam PKP ni tak payahlah stres-stres eh. Kata walaupun awak tengok saya berkerut dahi-dahi ni eh. Tak tahu kenapa eh, memang habit. Bukan sebab stres eh. Kata bila bercerita tu kadang-kadang suka berkerut dahi eh. Macam nak bekerja kecil macam tu. Entah apa-apa orang kata. Okey, alright. So kita tunjukkan paparan skrin. Mana paparan skrinnya? Okey, alright. So saya bergerak ke sana sedikit lah. Okey, bolehlah saya rasa macam ni eh. Okey eh, boleh eh. Cubaan 1, cubaan 2. Allahu Akbar. Okey. So kita tulis kita punya inilah dulu eh, macam biasa. Okey. Sekejap saya adjust dulu. Kita ambil monotype Corsiva. Saya suka inilah monotype Corsiva ni eh. Dia punya tulisan dia agak cantik lah eh. Okay, alright. So, yang ni kita buat pakai Arial lah. 14. Cuba 14 dulu. Okay, so soalan dia kita ambil dulu lah. Soalan, tulis soalan dulu. Hari ni kita nak tulis report. Saya dah tulis ke dekat situ report eh? Writing a report eh? Writing a report. Okay, good. So, okay, alright eh. Boleh mula. Mana dah ya? Soalannya. Okay. Oh, ini soalannya. Okay, saya tulis dulu soalan eh. Izinkan saya tulis soalan dulu di sini. Yo. Semua nampak jelas eh? Saya kira jelas lah. Sekiranya ada apa-apa, awak boleh tulis kat ruang live chat tu supaya saya tahu eh. Awak kata pandangan awak atau pada soalan ke apa ke, saya boleh awak kata apa, communicate with you eh through live chat box over here. So let's write down the question first, okay? Okay, your teacher has asked, your teacher has asked you to write a report for homework. Okay, the subject is okay. Ini apa? Water shortage. Water
water shortage. Water shortage. Shortage in the neighborhood. Okay. Ke kita nak tukar tajuk kita ni eh? Awak nak buat water shortage ni ke? Ke awak nak tukar eh? Oh, page eh. Kak Dijah kata page. This one is on page 61 eh. Page 61. Dan untuk karangan tu, untuk karangan kalau awak nak refer lah eh, boleh refer pada muka surat 118. For the essay is 118 and then for the question is on page 61. Okay. Alright, so dia punya karangan ni pasal water shortage in the neighborhood eh. Saya kira awak nak, kalau awak nak buat pasal tajuk ni, kita akan buat ni je lah eh. Saya pun akan banyak refer pada ni sebab saya pun sebenarnya kurang faham dengan format untuk apa ni, report ni, sebab terlalu banyak eh format untuk report. So yang ni salah satunya, kita cuba yang ni. Satu lagi tajuk yang best ya, saya kira boleh buat ialah yang pasal bom tadi tu eh, yang pasal bom. Tapi kadang-kadang mungkin kita tak tahu eh dia punya content ke macam mana, kita nak cerita tu, nak olah tu, tak tahu kan. So boleh juga kita buat yang ni dulu. Okay. Sekejap eh. Kenapa saya dengar macam terhenti eh lagunya itu. Sekejap kita check. Alright. Okay. So saya kira kita buat ni dulu, water shortage ni dulu. And then lepas tu barulah kita orang kata buat yang pasal bom tu eh. Pasal bom itulah, meletup ke macam mana ke eh. Sedap sikit saya kira eh, kita buat apa ni, report pasal kejadian apa ni, kita letupkan bom tu eh. Alright. So hari ni kita akan refer banyak lah untuk apa ni, bergantung pada buku ni lah eh, supaya kita tahu dia punya flow untuk report tu macam mana eh. Okay, neighborhood. Okay, neighborhood. Silap eja ke neighborhood ni? Kenapa dia bawa warna merah macam ni? Neighborhood. Betul, dah saya kira eh. B-O-U-R-H-O-O-D eh. Tak tahulah kenapa. Selalu kalau macam ada line warna merah ni, selalu dia akan silap eja eh. Tapi kadang-kadang sebab dia American ni, dia pakai ni ke? Okay, so American dia pakai neighborhood. Dia tak ada U kat sini eh. So sini ialah kita pakai British. So kita kena ada U lah dekat situ eh. Sama macam color eh. Color kalau American dia je macam ni. Kalau untuk British dia je begini, ada U eh, color. Okay. Sebab tu dia merahkan. So dia guna American British. American British, American punya ni, United States ni kan. Okay. Okay, alright, saya kira okay di situ. Okay, so kita sambung kita punya soalan. Nanti tak sempat untuk siapkan satu karangan pada hari ini. Okay, water shortage in the neighborhood eh, in the neighborhood. So this one, let's do this. Okay, the report. Okay, Allah. The report should include apa, kena include apa ni, when and how it happened eh, when and how it happened. Okay eh, bila dan bagaimana ia berlaku eh. So sebab kita nak cerita kejadian itu eh. Okay, and then the difficulties you faced eh, the difficulties you faced. Okay, ni sementara saya tulis soalan ni, cuba teka eh gambar tadi belakang tu eh, gambar background ni. Saya tunjuk sekejap gambar background belakang ni, sebenarnya dekat mana ni? Mana eh? Okay, saya tutup ni. Gambar background belakang saya ni, ni gambar belakang ni. Ni dekat mana ni? Ada orang boleh teka tak eh? Nama tempat tu di mana? Ni saya sukalah gambar-gambar yang apa ni, pemandangan-pemandangan cantik ni eh. Kalau kita nak pergi tu kadang mungkin orang kata makan masa eh, makan duit sikit. So mungkin ada peluang, mungkin tak ada peluang, tapi saya harapkan kita semua ada peluang lah sampai ke tempat-tempat yang cantik eh. Ya Tuhan cipta yang sangat cantik. Tempat-tempat begini, suatu hari nanti sekiranya ada peluang, kita sampailah. Okay,
Umah amal. Umah amal. Umah amal mana eh? Okay. So tempat ni awak cubalah eh, cuba type dekat dengan live chat tu supaya saya tahu awak punya respon. Okay, ini tempat. Nanti saya ceritalah tempat apa ni eh. Alright, kita sambung kita punya karangan kita ini. The difficulties you faced, suggestions for the future. Suggestions for the future. Alright, write your report. Write your report. Okay. Okay. So ni saya ingat kita buat kotak sikit lah, baru cantik eh. Okay, kita letak kotak. Insert. Kita insert apa? Insert shapes. Alright. Kita ada ni. Shape format. So, no fish. Shape outline. Kita ambil warna apa hari ni eh? Saya kira warna... biru muda boleh eh? Biru muda lah saya kira hari ni. Tebalkan sikit. Okay, 3 saya rasa okay lah. Alright. So, kita highlight eh. Kita highlight mana satu yang penting dalam kita punya soalan ini. Your teacher has asked you to write a report for homework. Okay. The subject is water shortage in the neighborhood. Okay, so atas ni cikgu awak apa ni meminta awak untuk tulis satu report sebagai apa ni sebagai kerja rumah lah eh. Dan subjek dia ialah water shortage eh. Water shortage in the neighborhood. Okay, ini tajuk dia ya yang paling penting sekali. So ini kita highlight lah. Okay. Sebab apa? Ada masalah bekalan air eh. Orang tengok kalau yang tak ada masalah bekalan air macam okey eh. Tapi sebenarnya kalau kita sedang menghadapi masalah, tak ada air ni masalah. Okey, Niagara Falls eh. Very good. Thank you Yasmin. Betul eh. Ini yang belakang, gambar belakang ni lah Niagara Waterfalls eh. Ni kalau awak nak tengok banyak lagi gambar Niagara Waterfalls ni, saya kira awak boleh Google lah eh. Boleh Google, sekejap saya tekan balik supaya awak nampak eh. Inilah Niagara Waterfalls eh. Saya elak sikit. Okay. Okay, nampak? So yang ni awak tengok, ada video, ada apa kata, ada gambar pasal Niagara Waterfalls ni. So ini tak silap saya eh. Setakat pembacaan saya, Niagara Waterfalls ni ialah orang kata air terjun yang paling besar eh, paling besar di dunia. Dekat mana tempatnya ini? Ini dekat USA eh, dekat New York State. Dekat negeri New York lah eh. Okay, so tapi dia dekat dengan sepadan Canada adalah. Dekat-dekat dengan sepadan Canada. So dia punya air awak tengok warna warna hijau macam tu. Saya suka tengok air eh. Air warna hijau, ada warna biru macam tu eh. Tapi dia punya apa ni? Ni kapal ni, kalau awak tengok ni sebenarnya kapal ni agak besar sebenarnya eh, ferry ni eh. Tapi sebabkan apa nama, dalam gambar ni, so nampak macam kecil je eh, Niagara Fall ni. Tapi sebenarnya sangat besar eh. Ni macam kalau awak pernah tengok cerita-cerita dinosaur dulu, macam ada air terjun dan cerita dinosaur, macam ni lah eh, besar air terjun ni tu. So tempat, mungkin lah tempat dulu-dulu dinosaur bermandi-manda eh, mungkin. Mana kita nak tahu eh. Okay. Alright. Azizi okay eh. Okay. Alright. So kita sambung eh. Niagara Waterfalls. So bila tengok gambar-gambar macam ni, saya tak tahulah. Macam kalau gambar salji ke gambar air ni. So kita akan rasa macam sejuk lah sikit eh. Walaupun kata di luar agak panas. Tapi bila tengok ni, kita rasa sejuk. Macam tu. Okay. Kita sambung. Kita punya karangan kita. Alright. So the report should include when and how it happened eh, bila dan bagaimana ia berlaku eh. When and how, macam mana, when, bila eh. So kita highlight when dengan how lah. Bagaimana ia berlaku. The difficulties you faced eh, maksudnya kesusahan apa, cabaran yang awak hadapi eh. So ada juga suggestions for the future.
Okay, cadangan-cadangan untuk masa hadapan, eh, suggestions, okay, ataupun recommendations for the future. So write your report. So kita kena buat report. Okay. Alright. Eh. Oh, terbawa sekali. Okay, so kita tulislah dekat sini, eh, kita punya report. So yang ni saya ingat saya nak refer lah dekat karangan ini. Nanti saya kira kalau untuk next punya karangan, untuk report ni, kita boleh buat yang pasal bom tu lah, eh. Kita cerita nanti sikit pasal bom tu, apa dia punya ni, nanti kita buat yang tu lah. So hari ni saya ingat kita refer yang ni dulu lah, eh. Kita tengok dulu yang ni. Sebab saya, apa nama, kurang arif sikit dengan format baru ini, eh. Okay, alright. So kita teruskan. Okay. So kita tulis, eh. Mula-mula sekali kalau ikut dia punya format ini, dia tulis to from dengan subject lah. Okay, to from dengan subject. Okay, so to dia buat apa? So kalau report ni kita bukan buat email, eh. So kita jangan tulis email, kita tulis nama orang itulah. Okay, orang yang terlibat itu. Mana, eh, saya punya tu, eh. Tak apalah. Okey, tak apa. Kita teruskan sebab kalau tu nanti itu. Alright, so Encik Jan, oh, sini tu dia Encik. Oh, kita nak tukar nama apa ni, eh? Cuba cadangkan saya dekat dengan live chat tu supaya saya tahu, eh. Cadangan apa untuk kita gunakan, eh? Kan ni. Okey. Kan juga. Okey, tak apa. Alright, so bercadangkan saya, can you give some names, eh? Two names lah, eh? Two names untuk kita put in our writing, eh? Levi. Levi dengan Jenny, eh? Okay. Mrs. Jenny. Jenny apa? Daripada Levi ni laki ke perempuan, eh? Tanah ni. Lazy Jia ni siapa sebenarnya, eh? Saya google dulu, eh. Lazy Jia, pemain badminton, eh. Oh, Malaysian badminton. Lazy Jia daripada Lazy Jia. Lazy Jia, eh. Sorry lah, saya terlepas, eh, perkembangan semasa ni. Okay. So awak beritahu ni, alhamdulillah, eh, saya tahulah juga. Lelaki saya, eh, lelaki. Okey. So daripada Lazy Jia ni sepatutnya student lah. Okey. So Mrs Jenny, saya tak kenal kan? Baru kenal, eh. Baru kenal. Orang kata sebelum ni tak kenal, ni sekarang ni baru kenal, eh. Orang kata macam tu. Saya tak tengok, nak tengok macam mana rumah saya. TV ada tapi antena tu tak ada, eh. So nak tengok apa, dekat TV ni masalah sikit lah orang kata, eh. Okey, gitulah orang kata. Kekangan-kekangan yang ada. Itu kalau buat report tu panjang juga cerita kalau report tu, eh. Okey. Handsome sir. Okey, saya tengok dah, eh. Saya tengok dekat Google tadi, saya dah Google. Okey lah juga, tapi saya suka lagi ni, eh. Siapa nama dia? Lindan, eh. Tak tahu kenapa, eh. Okey. Alright. Tapi kita punya Datuk Lee Chong Wei itu memang sentiasa di hati lah, eh. Memang sangat bagus orangnya, eh. Walaupun orang kata orang hebat, terhebat main badminton, tapi dia ni orang kata seorang yang rendah diri, eh. Susah kita nak cari orang yang orang kata orang yang hebat, eh. Orang yang orang kata berkedudukan, orang yang kaya, tapi dia sangat rendah diri. So kalau ada orang yang begini, memang kita respect, eh. Respect sangat-sangat lah. Walaupun dia berada di satu kedudukan yang orang kata jauh berbeza dengan kita, tapi dia masih lagi merendah diri. Dan saya sangat suka Datuk Lee Chong Wei ni. Sebab apa? Sebab dia sangat hormat pada guru dia, eh. Guru Datuk Lee Chong Wei siapa? Miss Boon Sidik. Miss Boon Sidik ialah guru badminton, eh, bagi Lee Chong Wei ni lah. Daripada kecil tu, daripada kecil lagi, dia tak sukses sekolah menengah aku, eh, ke sekolah rendah, eh. Dia dah apa kata, dah ajar Lee Chong Wei. Dia nampak macam okay, Datuk Lee Chong Wei ni ada potensi untuk pergi jauh ke depan. So dia pun ambil sebagai student. So
orang kata dia train apa semua. So Datuk Lee Chong Wei ni memang sangat hormat lah pada dia punya guru dia, pada sifu dia tu eh. So semangat macam ni yang kita mahukan. Okay, saya setuju. Bagus. Okay, so kalau setuju tu saya kena sambung cepat lah eh. Tak habis kita punya karang kita. Okay, so nama daripada Lee Zijia lah, student dia. So kepada Mrs. Jenny apa? Jenny Jenny dari zaman dari zaman yang berbeza. Itulah tu eh, Shahana eh. Mungkinlah eh, zaman yang agak terkebelakang sikit. Tapi tak apa eh, daripada sejarah ini akan mengajar kita erti-erti kehidupan. Nanti Zikah marah Yasmin. Janganlah eh, bermusuh-musuhan. Tambun Hyong. Oh, Tambun Hyong saya kenal eh. Ramai nak. Okey, jom kita sambung. Subjek ya, Miss Jenny. Jenny Jackinson eh. Jackinson. Ada ke? Jenny Jackinson Suarez. Suarez. DiCaprio eh. Okey, panjang nama eh. Alright, so yang ni kita panggil teacher lah eh. Teacher. Okay, subjek. Subjek kita nak buat apa subjek eh? Water shortage in the neighborhood lah. Kita ambil kita punya apa nama tajuk ini tadi. So kita tulis lah dekat sini eh. Water shortage in the neighborhood. Okay, alright. So this one is water shortage in the neighborhood. Dia punya tajuk Running Man. Pisang awak ni eh. Tambung Hyong mestilah main badminton juga eh. Google lah. Okay, alright. Introduction eh. Introduction. Nombor satu dia buat introduction. Okay. Introduction mula-mula sekali the purpose of this report eh. So kalau awak tengok eh, macam sebelum ni report saya tengok dia punya template dia, dia punya format dia, kita tak perlu tulis macam introduction apa semua tu, kita tak perlu tulis eh. Kita tulis macam biasa je sekarang kan. Tapi kalau yang untuk yang format yang ini, yang saya kira antara format yang terbaru eh, yang boleh kita pakai untuk report, kita tulis kita punya kita perenggan tu berkisahkan tentang apa. Macam ini untuk introduction kan, so kita tulis introduction. Tapi awak kalau dapat esa, janganlah tulis buat warna hitam tebal macam ni pula eh. Ni supaya nampak lebih jelas lah. Okay, alright. Oh, bukan main eh, berbincang pasal atlet badminton negara eh. Ramai yang minat badminton saya kira. Okay, so the purpose of this report is to highlight eh. So kita tulis the purpose of this report is to highlight. Okay, the purpose of this report is to highlight what happened during the shortage and suggestions for the future. Okay, maksudnya apa eh, tujuan eh, the purpose. So kalau yang tak tahu, saya highlight lah perkataan-perkataan yang kita biasa boleh pakai eh, dalam kita punya karangan kita. Okay, shortage kalau awak mungkin ada yang tak pernah dengar, shortage ini kekurangan lah eh. Ada masalah bekalan air itu. Okay, alright. So the purpose of this report is to highlight eh, untuk highlight ataupun awak kata untuk apa ni, highlight ni bahasa Melayu apa eh, untuk menonjolkan eh. Macam tu lah lebih kurang. What happened during the shortage? Apa yang dah berlaku semasa shortage inilah eh, masa kekurangan air ni, and suggestions, cadangan-cadangan untuk masa hadapan. Okay, so itu dia punya introduction. Okay, number 2 eh. Number 2 ialah cause of the shortage. Shortage. Okay, eh. Alright, so cause ini ialah penyebab eh, penyebab kepada putusnya bekalan air itu kenapa. Alright, so kita tengok dia punya sebab dia. Awak rasa-rasalah sebab apa punca kurangnya bekalan air ni eh. Sebab apa rasa-rasanya?
Kurang air sebab apa ni? Banyak ramai yang membazir air ke macam mana eh? Bekalan air kita ini. Okay, so pada situasi ini it was reported. Tak apa ya, untuk kali ni kita salin dulu karangan ini saya kira. Tapi tak apalah, kita buat sekali supaya awak apa ni yang kata biasa eh dengan format ini dan juga apa yang perlu ada dalam karangan itu eh. Okay, it was reported that shortage was due to unscheduled. Ha, kalau kat tempat kita ni selalunya kalau sebab ada masalah air ni sebab selalu pipe pecah lah eh. Ha, pipe air tu pecah sebab mungkin lah eh. Apa ni? Pipe air tu kadang-kadang dekat sangat dengan jalan raya ke apa ke eh. So itulah bila kereta lalu ke ada apa lori yang apa ni yang berat bawa sawit semua kan. Kan bawa bertan-tan kan. So kadang-kadang apa ni? Jalan tu dan juga pipe tu tidak mampu menampung berat itu. So kadang-kadang rosaklah pipe itu eh. Kadang-kadang ada juga sebab pipe tu dah lama, dah berpuluh-puluh tahun dah pakai. So kadang-kadang benda-benda macam ni, so ada kadang-kadang dia punya masalah teknikal lah eh. Kadang terbocor ke, dah loose ke apa ke, ada barang yang kena tukar eh. So sebab itulah kadang-kadang berlaku shortage eh, water shortage dekat tempat kita lah eh. Di tempat lain mungkin ada faktor lain lagi lah eh, faktor-faktor lain. Alright, so kita tengok To unscheduled during the, mana tadi? During the apa ni? Eh, saya silap tengok lah eh. Water treatment ni apa? Tempat rawat air lah. Kat loji-loji air selalunya itu. Water treatment plants that supplied water to. Okay, dia buat sini ada beberapa rumah lah eh. So rumah kita nak tulis berapa rumah, kita tukar sikit lah eh. Okay, contoh lah eh. 6,573 houses. Okay, 6,573 houses in the district dekat mana, dekat kita punya daerah lah. Okay, water treatment plants unscheduled eh, tak berjadual. So selalunya kalau ada yang berlaku kata masalah air atau masalah elektrik ni, selalunya yang tidak berjadual lah. Ada juga yang berjadual, maksudnya memang ada. Kata contoh 20 tahun sekali kita nak maintenance, nak tukar satu part pipe besar ni contohnya. So setiap 20 tahun sekali nak tukar kan. So kalau yang tu memang kata scheduled lah. Benda tu memang dah berjadual. Memang setiap 20 tahun sekali tukar, 20 tahun sekali tukar, contoh macam tu. So kalau macam unscheduled ini, so yang tak berjadual lah. So tiba-tiba berlaku eh. Kadang-kadang gitulah kehidupan realiti kita. Banyak benda-benda kadang-kadang yang kita tak jangka eh berlaku. So kalau tiba-tiba berlaku, so kita kena sentiasa berfikiran positif dan terbuka eh, supaya masalah itu ataupun isu itu boleh diselesaikan dengan baik. Itulah sebaiknya kita sebagai manusia. Okay, alright. So kita sambung lagi. Houses in the district. And then what else? This was necessary to prevent chemicals from the toxic substances
Okey, awak semua ada lagi ke di sini? Cuba tulis sikit dekat ruangan live chat tu eh. Saya kira semua senyap je, dah tidur ke, pergi makan nasi ke, buat apa awak ni eh? Tulis dekat ruangan live chat tu supaya saya tahu keadaan awak bagaimana eh. Alright. To prevent chemicals from the toxic substances, mana that were disposed eh? That were disposed of by unscrupulous. Okay, ini kadang-kadang best bila kita baca karangan orang lain, kita akan dapat juga perkataan-perkataan yang baru lah eh. Contoh dekat sini lah, macam mana sebut ni, unscrupulous. Nanti saya dengar dulu dekat Google dia sebut macam mana. Kan bawa ajaran sesat kan, nanya pula awak semua ni eh. Unscrupulous. Oh, silap sebut. Tak pernah jumpa kata ni. Unscrupulous. Okay, unscrupulous eh. Ini perkataan yang sangat dahsyat eh. Saya pun belum pernah jumpa eh. Ini first time jumpa. Alhamdulillah ada juga rezeki dan jodoh untuk jumpa perkataan ini. Unscrupulous. Apa maksud dia eh? Having or showing no moral principles, not honest or fair eh. Maksudnya apa? Orang yang tak jujur lah eh. Ini kata sifat lah, adjektif. Maksudnya tak jujur, maksudnya tak ada, kata tak ada prinsip moral, yang maksudnya orang yang tak bermoral lah eh. Unethical lah. Ataupun perkataan lain kita panggil unethical. Sekejap, unethical saya tunjuk perkataannya. Unethical maksudnya tak beretika lah eh. Orang yang tak bermoral. Okay. Unscrupulous. Sekali lagi, Unscrupulous. Okay. Sekejap, saya nak tunjuk dekat awak. Sekiranya saya tunjuk saya punya apa ni, display capture ni. Saya tunjuk okay, sekejap eh. Saya angkat ke atas sedikit. Okay, kalau saya tekan ni, awak dengar ke bunyi dia eh? Tak dengar. Unscrupulous. Ada dengar tak? Yang Google ni sebut lah. Ada dengar tak? Cuba awak reply dekat situ supaya saya tahu eh. Sama ada, ada dengar tak yang Google tu, cik Google tadi tu eh. Ada eh? Tak? Oh, tak dengar eh? Oh, tak dengar. Okay. Alright, so tak dengar tak apa. Nanti awak boleh Google dan dengar sendiri dia sebut macam mana eh. Unscrupulous itu eh. Okay, so ini satu perkataan yang baru lah eh. Saya kira boleh kita pula belajar, boleh tulis dalam karangan kita eh. But unscrupulous maksudnya unethical eh. Yang tak beretika lah. Kata tidak bermoral eh. Ini orang tak ada moral ni eh. Okay, itulah. Okay, unscrupulous factory owners. Okey, yang hari tu pun sekiranya awak pernah baca berita pasal isu semasa, ada juga eh. Tak silap saya di area Selangor eh. Tak pasti eh. Ada setengah kilang yang tidak bertanggungjawab, dia buang sisa toksik tu. Dekat Negeri Sembilan eh. Negeri Sembilan tak silap saya. Dia buang sisa toksik tu ke dalam longkang dekat dia punya kilang lah. Tapi dah, bila dah buang dalam apa ni, in the drainage eh, dalam sistem longkang tu, drainage tu. So drainage eh, kalau drain ni longkang. Okay, drainage ni orang kata macam satu sistem longkang lah eh. Drainage, the action of process of draining something, the system of drains. Salah satu sistem longkang lah. Pelokangan pula dah. Longkang, sistem longkang. So dia buang apa nama toksik itu dalam, orang kata dalam apa tadi, dalam ni lah, dalam longkang tu, dan mengalir. So habis kat penduduk tempatan tu terkesan eh, affected by the actions taken by the factory owners. Okay, so macam bila berlaku begitu, sebenarnya orang kata tidak tidak bermoral lah eh. Orang kata unscrupulous lah eh. Sebab apa? Sebab bila dia buat macam tu, habis orang lain jadi sesak nafas eh. Maksudnya ada kesan lah untuk kesihatan eh. So sangat tidak bagus. So macam-macam ni kita kena mengelakkan lah benda-benda yang apa ni, kalau kata kita boleh menyusahkan orang lain, menyusahkan orang awam. So benda-benda macam ni
untuk masa hadapan, kita sebagai manusia, kita kalau boleh elak, kita elakkan lah eh. Sebab kita mahu jaga kemaslahatan bersama, orang kata eh, sesama manusia. Okey, mana tahu awak ke yang berada, yang sedang tonton, sedang belajar atau sedang menonton pembelajaran kita pada hari ini, mungkin akan jadi owner kilang ke apa suatu hari nanti, mana kita nak tahu eh. So benda-benda yang tidak memora ni kita elakkan eh, macam itu. Okay, so unscrupulous factory owners. Okay, so kita ni, alright. So habis untuk perenggan yang nombor 2. So sekarang ni kita tulis dia punya perenggan ketiga. So sekarang ni awak nampak eh, untuk perenggan pertama introduction ni kita bagi tahu purpose eh, tujuan sahaja. Okay, untuk highlight apa-apa yang berlaku semasa kekurangan ni dan suggestion apa yang berlaku dan juga cadangan lah macam dalam ni. Apa yang berlaku eh, apa yang berlaku sebenarnya dan juga suggestions. Okay, yang lain tu awak cerita lah kat bawah. Alright, so for paragraph number 3, the third paragraph, so duration and consequence. Consequence eh? Consequence. Awak pernah jumpa ke perkataan ni? Consequence eh? Saya rasa pernah pakai dulu dalam kelas. Consequence ini ialah akibat eh? Akibat, consequence. Awak selalu pakai effect kan? So awak tukarlah eh, perkataan effect tu awak tukar kepada consequence. Consequence ini ialah akibat. So kita kena ingatlah, kita sebagai manusia, bila kita buat sesuatu benda, mesti ada akibat dia eh? Macam ni lah kita belajar kan? Kita belajar mesti ada akibat dia. Akibat dia apa? Akibatnya entahlah, saya pun tak tahu. Kita belajar ni apa akibat dia. Contohnya dulu-dulu pun saya muda dulu, sekarang dah tua eh. Dulu masa muda dulu macam tu juga. Bila belajar kadang terfikir eh, belajar ni untuk apa sebenarnya eh? Belajar, belajar entah apa dapat eh? Kerana kita tak nampak benda tu eh, sebenarnya ada akibat dia. Kalau awak rajin-rajin belajar, so dapat banyak ilmu eh, insyaAllah lah. Kata perjalanan hidup awak tu insyaAllah nanti akan jadi makin mudah lah. Macam itu. So gitulah eh. Tapi kita pun kalau macam contoh saya pun dah tua contoh ni pun, tak pembelajaran tu tak akan terhenti eh. Kita akan belajar walaupun kita umur berapa, kita akan belajar. Sebab apa? Kita nak meningkatkan ilmu kita eh. Sebab dalam dunia ni macam-macam ilmu ada eh. So itulah kita sebagai manusia, sentiasa orang terkurang ilmu, so kita cari lah ilmu. Tak kira lah kita ni duduk sebagai apa pun eh. Okay, barulah kita menjadi manusia yang kata yang bermakna dan berguna untuk masyarakat eh, dan bermanfaat untuk semua orang, semua makhluk eh. Macam itu. Okay, sorry lah saya masukkan nilai-nilai murni ni supaya kita jadi orang yang bermanfaat, berguna untuk untuk ni lah generasi pada masa akan datang ni. Okay, so kita sambung. Nanti ada orang kata ni apa, kelas bahasa Inggeris ke ceramah ni kata. Alright, so number 3. Sekali lah semua kita harung eh. Dry taps were experienced eh. Allah. Dry taps. Dry taps were experienced as early 4 PM eh. 4 PM. So kita tukar lah sikit. So dia buat ni 4 PM pada pukul 4 petang. So kita nak buat tak ada air bila ni? Tak ada air pukul 4 pagi eh. Pukul 5 pagi lah. 5 pagi. Pisang eh. Okay. 5 AM. 5 pagi tak ada air. Bangun-bangun tak ada air. Air pisang eh. For apa ni? For some household. Households. On Friday eh. Pada hari apa? Hari Jumaat. Many residents were not able. Nanti saya kita tengok eh, dan paragraph ni dia cerita pasal apa eh. Okay, so sekejap, perenggan nombor 2 tadi. Okay, ni necessary eh. Yang necessary ni maksudnya yang perlulah ataupun compulsory eh, yang wajib. To prevent, prevent ni ialah orang kata untuk mencegah eh. Mencegah, bagi yang tak tahu kata prevent ni, so ini maksud mencegah. Toxic substances ni bahan kimia lah eh. Toxic substances. Saya ambil lah toxic substances. So kita tengok sekarang ini community masyarakat kita ni banyak eh yang terkena toxic substances ni eh. So kita kalau boleh, kita hindarilah eh
kita punya apa ni, kita punya kehidupan ni daripada terkena dengan toxic substances ni, ada di media sosial contohnya, yang ni dok kata, yang ni, yang ni dok kata, yang ni, ni kata ni. So orang kata situ agak, orang kata atmosfera yang agak toxic lah eh. So kita cubalah orang kata jadi positif eh. Kadang-kadang kita nampak orang tu salah, orang ni salah, orang ni salah eh. Padahal kita berlambak salah sebenarnya, kita tak sedar. So itulah, kita hindari jadi toxic. Sebab apa bahaya toxic ni eh? Toxic ni dia macam akan kena, orang kata dia berantai eh. Mula kita, lepas tu keluarga kita, adik-beradik kita, nanti kita punya apa, ibu bapa pula lah apalah, banyak dia punya ni rantaian tu tak berhenti eh. So kalau kita ni jenis yang toksik, yang tak toksik, insyaAllah kita punya generasi pun tak toksik. Itulah yang kita perlu renungkan eh. Okay, so many residents were not apa ni, many residents mana dah ni eh, alamak terlepas. Okay, we're not able to store eh, we're not able to store water because unaware of the situation, unaware of the situation. Mana dah hilang eh? Until they saw the news. Okay, so selalunya bila ada masalah air ni, kadang-kadang orang tak sempat nak simpan air eh. Macam tu lah, kalau rumah ada tangki air, so mungkin boleh bertahan lagi. So kadang-kadang kalau rumah yang direct punya water supply tu, itu kadang-kadang ada masalah sikit lah bila ada water shortage ini. Okay, until they saw the news, which was announced eh. Which was announced after supply had been cut off. Okay, alright. Nanti saya terangkan eh, dia punya ayat-ayat dalam perenggan inilah. Okay, the neighborhood leader reported the situation until the neighborhood leader reported the situation. Okay, awak ada lagi ke bersama saya ni? Senyap je eh. Type lah sikit dekat ruangan live chat tu supaya saya tahu awak semua masih ada eh, tidak tertidur. Respon sikit. Senyap saja. Macam mana saya nak tahu awak semua berada bersama kita pada tengah hari ni eh. Tengah hari ni best tidur sebenarnya. Saya faham eh. Okay, masih ada ke bersama kita? Okay, boleh tulis kat ruangan live chat itu ya yeah. Alright, the neighborhood leader reported the situation. The water tanks then arrived. Two water tanks. Kita kata tiga lah eh. Three water tanks. Three water tanks then arrived. Arrived in front of the community hall. Community hall. Okay, in the community hall for residents to get water to the weekend. Ada eh? Okay, Tarani. Saya lah ada. Yes, okay. Alhamdulillah eh. Masih lagi survive eh. Okay, so water to last through the weekend. Kalau awak ada apa-apa nak bagi tahu ke, ada idea nak bagi tahu, boleh aje. Kata saya masukkan dalam ni eh. Okay. The weekend. Sebab yang ni kita kira macam untuk first, untuk report kita. So kita tengoklah apa yang orang kata dalam karangan ni bagi untuk kita. So lepas ni kalau kita buat report yang lain, kita boleh guna idea kita lah pula. Macam itu. So kita nak tahu apa yang perlu ada dalam report. Okay, the water started running again
again on Monday. On Monday morning. Again on Monday morning on bila hari bulan. So jap saya kita tengok jadual jadual Monday 27 Julai ni jap Monday 26 of July lah on 26 of July 2021. Alright. Okay, so kita tengok next punya paragraph. So the fourth paragraph Okay, sebelum tu kita terang dulu yang paragraph number 3 ni apa Duration and consequence maksudnya tempoh. Tempoh orang kata water shortage tu tempoh dia berapa? Berapa lama tempoh dia Okay, so untuk consequence ni, untuk akibat ni kita tengok jugalah. Dry taps were experienced as early 5 AM for some households on Friday. Okay, dry taps maksudnya apa? Air tu, kat pilihan air tu dah kering dah boleh dirasai, dialami, experience seawal 5 pagi 5 pagi, pisang 5 pagi, saya tak mandi lah kiranya kalau tak ada air ni Okay, for some households on Friday, pada hari Jumaat itulah, kalau rumah yang tak ada tangki tu ada masalah sikit lah. Okay, many residents were not able to store water. Okay, so ramai resident ni maksudnya penduduk penduduk setempat itu. Okay, saya highlight lah. So some households. Household ni bagi rumah-rumah lah Okay, so were not able to store water tak sempat nak simpan air dalam tempayan ke dalam bekas ke because unaware of the situation, sebab tak tahu dengan situasi yang berlaku until they saw the news. Bila tahu news tu, berita tu which was announced dah dia kata diumumkan dimaklumkan, orang kata dimaklumkan lewat after supply had been cut off, maksudnya bila orang kata supply tu air tu dah dipotong, baru tahu, baru dapat berita, lambat dapat berita. Alright, the neighborhood leader reported the situation. Okay, the neighborhood leader reported the situation. So saya rasa lah kalau macam untuk macam elektrik dan juga untuk air ni, sekiranya ada satu platform saya tak pastilah, contoh WhatsApp ke ataupun Telegram ke Telegram pun okey jugalah saya kira. Di situ contohnya kalau ada pihak-pihak supply elektrik dan supply air ni, sekiranya boleh iklan untuk penduduk setempat di kawasan lah, kawasan-kawasan setempat ni, dalam daerah ke satu daerah ke ataupun satu-satu kawasan tu, dia boleh duduk sekali dan satu grup. So sekiranya ada macam ada masalah air ke apa, dia orang boleh up dalam grup tu, itulah sangat bagus lah saya kira sebab kita semua akan dapat kata berita yang sangat cepat tentang masalah pemotongan air ke pemotongan elektrik ke so kita akan dapat berita dengan cepat. So itu saya kira sangat bagus lah. Okay, yang kata langkah yang boleh diambil lah untuk pihak-pihak yang berkuasa itu. Okay, so after supply had been cut off, dah dipotong, the neighborhood leader reported the situation so wakil lah, orang kata ketua dekat kampung tu, kawasan kejiranan tu, bagi report lah, bagi tahu tentang situasi ini. So 3 water tanks, so sampai lah lori yang bawa air tu sampai lah dekat kawasan kita. So arrive in front of the community hall dekat dewan community hall to get water. Community ni satu kata yang bagus lah, masyarakat boleh pakai perkataan community. Water to last through the weekend, bolehlah tahan untuk orang kata hujung minggu ni, 3 hari tu boleh tahan lah. Water started running again on Monday, so hari Isnin tu dah boleh pakai balik, air dah ada. Okay, alright, so number 4 suggestions for the future. Suggestions for the future, so cadangan untuk pada masa akan datang. Macam saya cerita tadi, kita boleh buat group tadi kita boleh ceritalah group tu nanti kalau sempat kita masukkan point itu. It will be good for the authorities to do strict monitoring. So kita ambil dulu ayat dia ni, nanti kita tambah It would be a good idea for the idea for the authorities. Okay, ini pihak berkuasa lah, authorities So saya highlight lah perkataan ini, for the authorities to do stricter
stricter. Stricter ada ke perkataan stricter ni? Saya tak pernah pakai strict adalah, tapi stricter, stricter. Oh, ada eh, tak pernah pakai eh, stricter. Okay, alright. Okay, macam itulah kita manusia eh. Awak belajar, saya pun sama-sama belajar orang kata eh. Kita sama-sama belajar, ada benda yang saya tahu, saya share. Ha, benda yang saya tak tahu, macam tadi eh, nama badminton eh, pemain badminton negara tu, Lee Zijia tu, awak share dengan saya eh. So, begitulah kehidupan manusia. Sama-sama share untuk meningkatkan ilmu kita masing-masing eh. Alright, authorities to do stricter. To do stricter apa ni? Allah Akbar. Hilang lah. To do stricter monitoring eh. Monitoring. Monitoring eh. Ke sangkut kat saya eh? Sangkut ke? Ke tak sangkut? Sekejap saya try tengok. Adakah orang kata sangkut ke? Oh tak eh. Tak, saya tak ni eh. Tak mengganggu eh. Okay, alright. So kita sambung. Okay, kelas kita habis pukul berapa? Pukul 1 eh? Cuba type sikit dengan live chat tu supaya saya tahu. Mana lagi eh? Monitoring. Mana ni? Asyik hilangnya monitoring of the factories. Of the factor, eh, factories. Of the factories there. That are built close to reservoirs and other sources of water. They should impose heavier punishment. Punishments and fines. Okay. They should also besides that. Kita tukar, saya suka dengan apart from that. Saya tukar apart from that. Water supplies. Okay, ada eh. Oh, Tara ni ada, Sailah ada. Okay. Cuba type eh, pukul berapa kita habis kelas? Supaya ada lah juga awak type dekat dengan live chat ni. Tak adalah duduk dengar je mengantuk eh. Supplies. Suppliers eh, water suppliers should build permanent storage and should build permanent storage tanks in every neighborhood in preparation. Preparation for future destruction. Future disruptions. Okay, eh, sekejap saya tengok tu dia. Sampai pukul 1. Okay, thank you Khadijah eh. Sampai pukul 1. Itulah saya nak kepastian eh. Kadang-kadang takut apa ni, terlepas ke apa ke eh. So awak takkan cakap macam tu. Okay lah saya kira. Okay, so for future disruptions. So kita tambah satu lagi tadi. It is a very good idea. So dia dah pakai it will be a good idea. Nak kata macam ni ya. Water suppliers. Apart from that, okay. Besides lah, kita masuk. Besides, they could also water suppliers. Okay, besides, they could also create apa tadi? Groups kan? Groups. Telegram groups. Create Telegram channel lah. Saya rasa daripada group ni, channel lah. Channel to announce the water shortage. To announce the water shortage and regular maintenance. Telegram channel to announce the water shortage and regular maintenance news to the residents.
involved. Okay. Alright, so boleh eh, sikit lagi saya kira. Ni dah habis number 4. Dia ada 5 je eh, kerana ada punya perenggan. So this would be the last paragraph for this essay. Paragraph number 5, conclusion. Conclusion. Okay. Alright, sikit saja lagi. 5 conclusion. Dah silap-silap sebut dah eh, kataannya. In conclusion. Allah Akbar. Hari ni banyak apa ni? Typo lagi ni eh. In conclusion, doing this could solve. Tadi saya cerita ni peringkat nama 4 ni. Tak kira apa nanti saya cerita eh. Saya cerita tu sudah. Okay, suggestions eh. Suggestions ini ialah cadangan untuk masa hadapan. Apa cadangan dia eh? It would be a good idea eh. Ia adalah satu idea yang sangat baik untuk authorities eh. Authorities ini ialah pihak berkuasa lah. Ha. So, kata ini selalunya akan kita gunakan dalam karangan kita lah bila kita nak buat ayat pihak berkuasa lah eh. Pihak berwajib, pihak berkuasa. Okay, authorities to do stricter monitoring eh. Stricter monitoring maksudnya untuk pengawasan yang lebih ketat lah eh. Of the factories eh, kilang-kilang that are built. Eh, built ni saya silap, saya seti ni. Dibina, are built. Okay, built close to reservoirs eh. Reservoirs ni, betul sebut dia reservoir. Saya rasa betul lah eh. Sekejap kita check. Reservoir. Okay, so kalau ada S ni, reservoirs lah. Reservoirs and other sources of water. So, ni silap. Sources eh. Kata sumber air eh. Reservoir ni lah tempat apa ni. Tempat takungan air lah eh. Sebagai kata water supply ni. Tempat takungan air. Alright, reservoirs and other sources of water. They should impose heavier punishment eh. Impose. Ini satu kataan yang sangat bagus juga untuk apa? Untuk kita gunakan dalam karangan. Impose inilah untuk kita kenakan eh. Untuk kita kenakan heavier punishment eh. Punishment inilah hukuman eh. Dan fines. Ini saya highlight lah kata-kata yang boleh guna nanti dalam banyak karangan awak. Fines inilah orang kata apa denda lah eh, kena saman, fine, kena saman, punishment ni hukuman lah. Okay, alright, so impose ni kita orang kata kalau sini they force an unwelcome decision or ruling on someone ataupun kita paksa lah eh, kita kenakan ataupun kita paksa untuk kenakan heavier punishment eh, hukuman yang sangat berat. Hukuman yang lebih berat eh, dan juga fine ni saman yang lebih besar lah. Apart from that, water supplier should build permanent storage eh, permanent storage tanks in every neighborhood. Maksudnya ada tangki yang permanent eh, permanent ni yang kekal. So bolehlah kalau ada water shortage ni, so resident kat kawasan tu tak ada masalah lah. Okay, tangki yang besar untuk tampung penduduk ke situ. In preparation for future disruption eh, kalau ada gangguan pada masa akan datang. Okay, besides they could also create telegram channel to announce the water shortage and regular maintenance eh, maintenance news to the residents involved. Maksudnya kalau ada boleh create telegram channel tu untuk penduduk-penduduk ni masuk dalam telegram tu, so tahulah bila orang kata water supplier ni kata okay, so kita akan ada maintenance ataupun ada water shortage kat sini ke sebab ada pipe pecah ke apa kan. So senang kita tahu berita pasal ini. Okay, kalau elektrik pun macam itulah. Alright, so conclusion. In conclusion, doing this could solve the problem of the frequent water cuts that everyone has been experiencing lately. Okay, habis. Maksudnya apa? In conclusion eh, sebagai penutupnya, doing this could solve the problem eh, ataupun kita kata taking these actions could solve. Lagi sedap saya tukarlah kata eh, taking this action, drastic action.
Drastik ni awak selalu buat kan dalam karangan bahasa Melayu, tindakan drastik. Tindakan drastik, so boleh pakai lah. Drastic actions, eh. Drastic action ni tindakan yang cepat, eh. Drastik orang kata. Drastik. Okay. Saya double check. Likely to have a strong or far reaching effect, radical and extreme. Betul lah, maksudnya yang cepat lah, eh. Drastic actions could solve the problem of the frequent water cuts, eh. Frequent ni yang selalu berlaku lah, eh. Selalu berlaku masalah ketiadaan air that everyone has been experiencing lately, eh. Yang kita sedang alami akhir-akhir ini. Okay. So, awak ada apa-apa persoalan ke untuk karangan pada kali ini? So, kita tengok balik. Dia ada 5, eh. 5 for this kind of essay, for this report, we should have 5 paragraphs, eh. Including the first one will be introduction. Okay, pengenalan lah. Yang pertama sekali introduction. Second paragraph, we will talk about cause of the shortage. Yang ni pun kena tengok pada soalan dia lah. Sebab soalan dia nak pasal difficulties dengan suggestions tadilah, when and how it happen, macam mana. So cause, kita bagi tahulah faktor-faktor dia dulu. Cause of the shortage, kita bagi tahu. So peringkat nombor 2, faktor-faktor sesuatu benda itu berlaku. And then number 3, kita elaborate more about what happened, eh, apa yang berlaku, duration and consequence, eh, tempoh dia berapa lama dan juga akibat dia, apa akibat dia. Okay. Okay, number 3. So, number 4, suggestions for the future. Cadangan untuk pada masa akan datang lah, untuk kita, in order to solve this kind of issue or in order to solve this problem, so it would not be happen again in the future. Alright, so kita bagi tahu lah suggestions or recommendations. Kita bagi tahu dekat sini lah. Okay, and then number 5, senang sajalah. Conclusion. So, lebih kurang karangan kita ni, kita tengok ada beberapa patah perkataan lebih kurang. So, yang saya highlight ni lah 269 words. So, okey dah, eh. Sebab selalunya kalau karangan ni 250 words and above, kan. So, ni ada 269. So, okey lah, eh. Saya kira. Alright. So, awak ada apa-apa persoalan ke nak ditanya sebelum kita habiskan kita punya kelas kita pada tengah hari ini, eh. Tadi start pagi tapi habis tengah hari, eh. Sebab dah dekat tengah hari. Okay, so ada apa-apa soalan ke? Do you have any question that you want to ask me before we end ataupun before we have a break, before we end our lesson today? So, do you have any question that you want to ask me? Okay, ada ke soalan? Soalan, apa-apa soalan lah yang awak nak tanya, eh. Berkaitan ni ke, berkaitan lain ke, apa ke, eh. Nanti saya kira, sekiranya kita ada berita pasal bom itu, eh. Kita letupan untuk bom itu. So, kita boleh tulislah report, eh. Kita boleh tulis satu report lagi pasal bom itulah. Dan saya kira agak menarik, eh. Kita boleh cerita pasal bom ini. Kalau ada kat tempat kita ni, saya dah pergi terjah dah, eh. Ambil konten untuk bom ni, eh. Tapi itu bahaya jugalah. Sebab bom ni kita tak tahu, eh. Kadang-kadang tiba-tiba dia nak meletup, dia meletup. Itu yang sangat bahaya. So, hati-hati. Oh, Aisyahana kata tak ada, eh. Tak ada soalan lagi nak tanya. Okay, tak apa. Mungkin pada suatu masa kedatang, mungkin ada nak tanya, eh. Terima kasih, Aisyahana. Dan saya kira, eh, yang singgah ke channel saya ini. So, anak-anak murid dan anak-anak didik saya ni ada soalan ke nak tanya sebelum kita mengakhiri kelas kita pada pagi ini? Ada ke soalan nak tanya? Okey. Ada ke tak ada? Kalau tak ada, saya kira sampai di sini sajalah kelas kita untuk hari ini. Dan insya-Allah, okey, insya-Allah, ni karangan ni nanti saya akan send lah, eh. Saya akan send dekat macam biasa dekat grup awak, dekat grup grup mana, eh? Grup Telegram lah. Grup Telegram ke grup WhatsApp, eh? Saya kira selalu saya send dekat mana, eh? Telegram ke dekat WhatsApp? Saya lupa dah, eh. Telegram, eh. Saya hantar kat Telegram awak lah, eh. Sebab Telegram ni senang, dia tak akan hilang sampai bila-bila, insyaAllah. Okay, so itu sahaja lah untuk hari ni. So saya harap awak dapat belajar something lah, eh. Kita kata dapat belajar pasal pasal apa dia panggil, pasal karangan kita ni, report. And then awak juga pasal dapat belajar mengetahui ni kita punya belakang inilah. Kita ada Niagara Falls ataupun Niagara Waterfalls. So yang ni
At least awak dapat something lah hari ni, eh, insyaAllah. Dan juga awak tahu pasal info, ada bom ni, eh, dekat kawasan-kawasan dekat dengan kita ini, eh. Okay. So, itulah, eh. Akhir kata, hati-hatilah, eh. Selalu ikut SOP, eh. Sebab COVID ni belum berakhir, eh. Kita sedang masih lagi melawan COVID ni. Dan kita kena ingat, eh, di mana kata pasukan-pasukan frontliners, eh, kata tidak henti-henti bertarung, eh, untuk siapa, bukan untuk untuk mereka, untuk kita sebenarnya, eh, untuk kita. So untuk pengembangan mereka ini, eh, selama berjam-jam pakai apa suit PPE apa semua, kan. So untuk siapa, eh, bukan untuk diorang sendiri, untuk kita. Alright, so kita harap insyaAllah, eh, minta-mintalah kata pandemik ini berakhir dengan cepat, sekiranya kita dapat bekerjasama, kata bekerjasama kata melawan COVID ni, insyaAllah, eh. So saya harap semua sihat-sihat semua. So sampai di sini sahaja, eh. Kenapa saya duduk kat tepi ni, saya duduk kat tengah ni lah, eh. Sampai di sini saja untuk hari ni. So insyaAllah nanti kalau ada masa lagi, kita akan sambung lagi lah, eh, kita punya pembelajaran. Okay, itu saja. So take care of yourself. Learning, we are learning. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Terima kasih semua. Bye-bye. Makan nasi tambah dua pinggan, eh, semua. Okay, alright.